mengenai kepentingan pimpinan guru yang telah saya terangkan menerusi konsep suhbah, yaitu keeratan hubungan antara murid dengan guru. Kepentingan guru dan suhbah boleh kita lihat dari satu sudut yang lain, yaitu dari sudut tingkat atau peningkatan seseorang mukmin, seseorang Islam, daripada peringkat Islam kepada peringkat iman dan akhirnya kepada peringkat ihsan. Kita sudah biasa dengan istilah Islam, iman, ihsan, dan kita sudah biasa dengan istilah yang berkaitan Islam, timbullah Muslim, Muslimun bilangan banyaknya atau jamak taksir. Iman timbullah mukmin atau mukminun, dan ihsan timbullah muhsin, bilangan banyaknya muhsinun. Jadi istilah Islam kita dah biasa, istilah iman pun kita dah biasa, istilah ihsan pun kita dah biasa mendengar. Cuma kita tentang ihsan ni kita kurang memahami. Terutamanya macam mana kaedah yang boleh kita gunakan dan membantu kita untuk sampai ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin. Kalau kita di tingkat Islam, maka kita menjadi seorang Muslim. Kalau kita naik ke tingkat iman, maka kita jadi seorang mukmin. Sebab itu ada orang sufi kata, bilangan orang Islam itu ramai, tapi orang-orang mukmin di kalangan Muslim itu sedikit. Ini maknanya mukmin itu lebih khusus daripada Muslim. Kemudian golongan mukmin itu ramai, tapi golongan muhsin di kalangan mukmin itu sedikit. Maknanya tuan-tuan, kalau kita gambarkan ya, macam apa itu dengan gambaran seperti kun, maka golongan muslimin itu ramai di bawah, golongan mukminin atau mukminin itu di tengah-tengah, bilangannya lebih sedikit dibanding dengan golongan muslimin. Kemudian atas sekali di puncaknya ialah golongan muhsinin. Jadi golongan muhsinin ini terlalu sedikit. Jadi macam mana kita boleh meningkat daripada seorang muslim kepada seorang mukmin, akhir sekali kepada seorang muhsin. Bila sampai ke tingkat muhsin, inilah tingkat yang tertinggi. Dan muhsin itu untuk menjadi seorang muhsin itu diterangkan oleh Nabi, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak seolah-olah melihatnya, sesungguhnya Allah melihat anda. Maknanya tuan-tuan, kalau kita mau meningkat menjadi seorang muhsin, mesti kita melalui pengalaman
atau dapat pengalaman seperti yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu masa kita dikurniakan oleh Allah, dibukakan berbagai hijab hati sehingga kita terasa seolah-olah memandang Allah. Lepas itu meningkat lagi, pengalaman itu berakhir, meningkat lagi, kita terasa sentiasa dipantau oleh Allah sepanjang masa. Jadi untuk sampai ke tingkat ihsan ni, menurut pandangan orang-orang sufi, mestilah ada seorang itu mestilah melakukan suhbah dengan guru dia. Suhbah itu maksudnya seorang murid itu tidaklah melakukan hubungan yang erat dengan gurunya, kemana gurunya mesti dia ikut. Tanpa melakukan suhbah, seseorang itu tak boleh sampai ke peringkat ihsan. Di sini tuan-tuan, kita boleh ingatkan dua istilah di dalam ilmu tasawuf, iaitu istilah fana billah dan baqa billah. Fana dan baqa. Fana itu artinya, saya dah pernah terangkan dulu, hancur, hilang, lenyap, tak ada, atau makna-makna seperti itu. Baqa artinya sebaliknya, kekal, ada. Kita boleh ambil satu ayat Quran yang menyebut fana dan baqa. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Pada hari kiamat itu, kullun man 'alaiha fanin, apa juga tiap-tiap makhluk semuanya fana, binasa, hilang. Semua makhluk fana, binasa, hilang, lenyap. Apa saja makhluk hilang, lenyap, fanin, fana. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan kekallah zat Tuhan kamu Allah yang maha tinggi lagi maha mulia. Jadi bila hari kiamat, Allah nyatakan dalam ini, ayat ini daripada surah Ar-Rahman, bahawa seluruh makhluk akan binasa, hilang, lenyap, fana, fanin, fana. Dan zat Allah itu baqa. Tapi ini tuan-tuan, fana yang sebenar, fana hakiki, binasa, hilang, hakiki. Macam kalau kita bakar kertas, kertas itu terbakar, hangus pun hilang, itu fana lah, binasa betul. Tapi di samping fana hakiki ini ada, di samping fana atau binasa hakiki ini, binasa sebenar ni, ada fana majazi. Macam hilang, lenyap tapi ada. Ini namanya majazi. Hilang, lenyap, macam tak ada. Contohnya apa dia? Macam Nabi Musa, disebut dalam Quran tadi, ayat yang saya bacakan, tak salah saya ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa
Maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan dalil wujudnya zat yang maha suci menerusi bukit Tur Sina itu, ja'alahu dakka, menjadikan bukit Tur Sina itu hilang lenyap. Makna bukit Tur Sina itu fana, hilang dalam pandangan Nabi Musa, tak ada, tapi ada. Kenapa bukit Tur Sina sampai sekarang ada lagi? Jadi ini dinamakan hilang lenyap secara majazi, dirasakan hilang tapi ada. Nah, inilah fana. Fana yang dimaksudkan dalam ilmu tasawuf, inilah fana macam ni. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa jatuh pingsan. Pasal apa? Apa makna jatuh pingsan? Jatuh fana. Ada orang-orang yang fana tu wujud diri, Nabi Musa rasa wujud diri tak ada. Jadi kerana itu dia lembik, terus tersungkur. Dia rasa wujud diri tak ada, tapi ada. Ingatan masih elok. Ini fana, hilang lenyap secara majazi. Kalau kertas dibakar tadi, atau besok hari kiamat sebenar semua makhluk hilang, itu fana hakiki, hilang lenyap yang sebenar. Ini fana yang disebut tadi, ja'alahu dakka, menjadikan bukit Tur Sina itu hilang lenyap. Ini fana majazi, ya. Karena dalam pandangan Nabi Musa, rasa dia saja bukit Tur Sina itu hilang. Dia rasa ketika itu yang wujud hanya zat Allah yang maha suci saja, wujud diri pun hilang. Ini namakan fana majazi, hilang yang majazi, bukan hakiki. Jadi ketika seseorang itu berada seolah-olah melihat Allah, ketika itulah orang itu difanakan. Kalau seseorang itu tidak difanakan oleh Allah, wujud sekitarnya, wujud diri, maka dia tidak akan mengalami fana. Dia tidak akan mengalami seolah-olah melihat Allah. Jadi tingkat ihsan tu, kata Nabi, anda beribadat kepada Allah seolah-olah Allah memandangnya. Ketika itulah Allah fanakan orang itu. Jadi kerana itulah pimpinan guru tadi diperlukan oleh seorang murid. Murid itu mesti mendampingkan diri, melakukan suhbah ke mana gurunya pergi. Antara tujuannya ialah supaya mudah-mudahan dengan mendampingi guru itu, dia akan dikurniakan oleh Allah, ditingkatkan derajatnya daripada mukmin kepada tingkat ihsan dengan cara Allah fanakan. Sebab itu seseorang yang mengalami fana itu mesti ada pimpinan, sebagaimana yang disebut oleh Ibn Khaldun, wajib disebut oleh semua ulama tasawuf, mesti ada guru yang memimpin. Maknanya kalau tidak ada guru, seorang itu tak boleh sampai ke derajat ihsan. Dan derajat ihsan itu dimulai dengan fana. Jadi Nabi Musa tadi difanakan oleh Allah. Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, jadikan bukit Tur Sina itu lenyap dalam pandangan dan rasa Nabi Musa, yang dirasa wujud zat Allah semata-mata, wujud diri pun hilang. Wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh tersungkur. Artinya dia jatuh pingsan. Sebab orang yang difanakan oleh Allah tadi, wujud diri, dia akan rasa lemah, tak maya. Kalau diduduk, dia akan tombang, tersungkur, macam orang pingsan. Tapi bukan pingsan. Kenapa? Ingatan Nabi Musa masih seperti biasa, malahan bertambah kuat ingatannya. Apa dalilnya? Dalilnya ada qarinah lafziyah.
ada dalil, ada lafaz, ada kalimah-kalimah di dalam ayat sesudahnya yang menunjukkan Nabi Musa bukan pingsan biasa tapi fana. Yaitu firman Allah Ta'ala seterusnya, falamma afaqa. Afaqa itu kalau orang pingsan disedar. Kalau orang fana dia keluar daripada keadaan fananya. Falamma afaqa. Kalau orang sakit disembuh. Itu afaqa. Maka apabila Nabi Musa itu telah pulih daripada pingsannya, daripada keadaan fananya, qala, dia terus berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku benar-benar kembali kepada engkau sebagai hamba-Mu yang sebenar zahir dan batin aku. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin yang sebenar.